بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ala nahjihi wahtada bihadihi wasta anna bi sunnati layumiddin amma ba'd Yang dihormati pader tuan imam Pengurusi arif yang masjid Sultan Mansur Rahimahullah Muslimin dan muslimat para pencinta ilmu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita Pada Allah Azza wa pada hari ini 21 Syawal 1445 bersamaan dengan 30 hari bulan 4 24 kita terus dengan agenda majlis ilmu memberi ilmu maklumat kefahaman ataupun disebut dengan mana agenda memandaikan ummah dengan ilmu al-Quran dan sunnah jadi alhamdulillah walaupun kata orang mukraya tu masih ada tapi masjid kita ni di antara yang awal menyusun majlis ilmu kita kata alhamdulillah sibuk dengan makan buat kuih raya kena sibuk juga dengan ulang kaji kata orang sebagaimana kata ahli fikir besi ketika dia panas kita boleh lagi nak nak canai dia mudah nak buat peda boleh nak buat lembing boleh nak buat gabar apa boleh tapi kalau dia sudah lembek sudah keras dah ha, ah, payah dah lah maknanya kalau kita ni masih lagi ada ruang masih lagi ada peluang baru je melalui apa ni madrasah Ramadan yang baru kita lalui kita kata insya-Allah mudah-mudahan para jemaah sekalian dengan adanya madrasah Ramadan yang kita lalui dengan penuh semangat dengan penuh orang panggil semangat ibadat tu masih kuat lagi jadi kita kata alhamdulillah jadi kalau kita lama-lama dia sejuk apa ya. Jadi maka pada Jumaat sekian kita kena mula mula perjalanan kita ni dengan semangat menuntut ilmu yang dianjurkan di masjid, yang dianjurkan di mana saja kita kena mula situ, jangan lari. Jadi alhamdulillah. Tajuk yang kita akan bincang di sini dia panggil muhasabah diri. Di saat orang lain sibuk duk korek hak orang lain, kita ambil pendekatan kita korek diri kita. Aku ni betul ke tak betul? Molek ke tak molek perjalanan hidup kita ni? Sebab panjang mana umur pun kita akan mati. Hebat mana kedudukan kita kita akan pergi. Sehingga dikatakan ahli motivasi mengatakan Dunia ni bukan tempat tinggal yang kekal Tapi tempat meninggalkan Yang pertama kita tinggal dunia Kita masuk dalam kubur Yang kedua kita akan tinggalkan apa yang kita nak tinggal Kalau kita tinggal hak baik Orang puji siapa bila-bila hmm, Jasa dia lah ni Gemulah ni lah ni Hak buat ni nah, Orang tak panggil nama dah Dia panggil gemulah Bahasa Kelantai kata gemulah arwah nah, kalau orang luar kata oh, arwah ni lah buat ni berasa tenang hidup kita dah oh, tapi kalau tinggal benda tak molek kat oh, kakak tu lah dulu ni buat ni lain dah ayat pun kakak mana tu mula tu jadi kita atas dunia ni para jemaah sekalian dua ya sama ada hubungan kita dengan Allah azza wajalla atau hubungan di antara kita dengan makhluk ini tak boleh lari daripada dua tu hubungan kita dengan Allah atau hubungan kita dengan makhluk mana kalau kita hubung dengan Allah baik comel alhamdulillah kalau hubungan kita dengan makhluk juga comel kita kata alhamdulillah tak boleh baik dengan Allah tak baik dengan makhluk tak boleh ada orang ni ni banyak ni dia panggil NGO NGO yang dok buat charity dok tolong orang ni non muslim Baik Tolong orang kuat Tapi dia tak baik dengan Allah Maka semua amalan kebaikan yang dia buat Haba'an mansura Akan menjadi debu yang berterbangan Yang tidak ada nilai di sisi Allah Azza wa Jalla Maka tajuk yang kita pilih Dalam ilmu muhasabatun nafsi Untuk mendidik jiwa kita ni Tajuk dia Al-fil khalas Fil ikhlas yang menyelamatkan kita yang membebaskan kita daripada api neraka yang mendekatkan kita kepada Allah Azza wa Jalla dan layak ke syurga nama dia al ikhlas nah, ini penyakit ikhlas ni satu penyakit satu ibadat yang kuat tapi penyakit dia banyak jadi insyaallah dalam perbincangan kita ni kita akan sebut apa makna ikhlas Kemudian apakah penghalang kepada ikhlas dan apakah kesan ataupun tanda-tanda keikhlasan insya-Allah. Maka di situlah kata di para ulama dia kata an-najatu fid dunya wal akhirah menyelamatkan kita di dunia dan akhirat iaitu lah ikhlas. Kalau kau tanya jalan mana kita nak ambil supaya kita selamat jawabnya ikhlas. Kalau orang tanya lagi Hakikat agama kita duduk di mana? Jawabnya duduk di ikhlas ha, Pada itulah surah yang besar dalam Al-Quran Surah yang besar Baca dia tiga kali Pahala macam baca Quran Surah apa? Surah Al-Ikhlas Ingat belakang dah Surah Al-Ikhlas teman-teman surah yang sangat besar Karena itu para jemaah sekalian dia panggil Al-Mu'awizat surah yang menyelamatkan kita yang menjadi pelindung kita di dunia dan di akhirat tiga surah Al-Mu'awizat Al-Ikhlas surah Qul'a'udzir bin Falak Qul'a'udzir bin Nas ketua besar dia nya surah Ayatul Kursi kita kata Alhamdulillah ini duduk di sini Allah subhanahu wa ta'ala sebut tentang ikhlas ini dalam surah Al-An'am dalam surah Al-An'am ayat 162 163 A'udzu billahi minasy rajim qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin Ayat ini alhamdulillah kita hafal lama dah dan kita telah laksana dalam hidup kita lama dah Mudah-mudahan itulah yang menjadi landasan kita beragama inna salati salatku wanusuki segala ibadat kita yang lain nah nusuk nusuk ni banyak terjemahan ada kata ibadat secara umum ada kata nusuk makna sembelih mana kalau kita nak sembelih nazar ke nak sembelih korban ke nak sembelih apa kena Allah jangan sembelih kerana tunggu kayu jangan sembelih kerana pusu jangan lagi sembelih kerana kubur tok wali nah, semua larangan sebab dia termasuk dalam ibadat wa mahya ya wa gaya hidup aku dan aku mati aku semuanya kerana Allah Rabbil Alamin pencipta alam la syarika lahu tak ada sekutu bagi Allah ini dia panggil landasan hidup kita ikhlas kalau kata ikhlas lawa dia syirik ikhlas lawa dia syirik tak kira lah syirik tu syirik besar ataupun syirik kecil dia panggil syirik khafi semua tu penghalang kepada ikhlas ayat yang kedua Surah Az-Zumar ayat 14 Allah Ta'ala sebut Qulillaha a'bud mukhlisan lahu dini Katakanlah hanya Allah Ta'ala yang aku sembah Ikhlas mata-mata kerana Allah Perjalanan hidup aku Agama aku kerana Allah Azza wa Jalla satu lagi ayat yang bahasa kita hafal surah al-bayyinah wama umiru illa liya'budullah mukhlisinal hudin kita tidak diperintahkan kecuali supaya sembah Allah Taala dan ikhlas kepadanya dalam beragama sampai ke akhir ayat. Maka para pengkaji letak definisi ikhlas tu apa? Ha tanda tuan-tuan kita kena tulis baru kita ingat. Definisi ikhlas ikhlas ini satu kalimah yang berkisar berputar sekitar memurnikan ibadat kita daripada sebarang bentuk syirik sama ada syirik besar wal-iazubillah ataupun dia panggil syirik khafi dia panggil ar -riya, penyakit ria wa khuzuzin nafsi apa yang kita buat nak cari kepentingan diri asalkan ada boleh kepentingan diri kita buat kerja ini juga merbahaya maka satu lagi dia panggil ikhlas itu bersekitar berlega di sekitar apa di sekitar niat kita Niat ni tak ada siapa yang boleh kesan. Kalau ada orang kata, ada orang kata, aku tahu niat dia. Aku tahu dalam hati orang tu, kita kata bohong. Mana boleh tahu dalam hati orang? Yang tahu dalam hati orangnya yang pertama tuai orang, tuai hati. Yang mengetahui dalam hati manusia ni Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah Taala beritahu kepada para malaikat, malaikat boleh tulis niat kita. Kalau malaikat Karena itulah bila kita kata Maka ikhlas itu yaitu satu perkataan yang cukup ringkas Tapi dia berlega sekitar di antara ibadat kita Di segala-segala kerja buat kita Dengan niat kita nak gimana mana Ada juga ulama tasawuf mendefinisikan ikhlas Dikata istiwa zahir wal batin Sama yang hak zahir dengan hak batin Orang yang puji dia pun sama, tak puji pun sama. Nah, kita ni kalau orang yang puji kita belanja, orang yang kritik, kita marah selalu dah oh wana tak dia tu nuri tu oh no, tak tahulah berani nak kritik orang padahal kawan itu tak kritik pun nasihat lah ni kita tak boleh beza di antara nasihat dengan kritik tak boleh Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala wa radian dia kata nasihat kalau orang beri senyap-senyap eh Loh ni kita atas whatsapp mesej senyap-senyap PM pasal serangan lah PM tepi nasihat lah tu muka sama seorang kau kritik ni orang komen Kator kata Ah itulah ya. Ini nasihat pun sudah jadi kritik Lepas tu bila nak jadi Maka kita kata ini satu benda Bagi orang yang yang ikhlas Kok sama Sama bagi dia yang zahir dengan yang batin Kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu Man kana zahiru arjah min batinihi Siapa yang zahir dia Lebih kuat Daripada hak batin dia Maknanya hak zahir nampak kuat ibadat. Tapi hak batinnya tak apa kuat sebenarnya. Khaffa mizanhu yaumil qiyamati, maka timbangan amalan dia Ada kemak, ringan. Kerja banyak tapi timbangan tak naik. Macam kita hari ni lah lori bawa batu. Dengan lori bawa kapas. Mana buat mana buat? Hak senangnya gula dengan gula lain. Gula lain kau kelatan main Ni kenal ke gula leh? Orang okay, muda-muda ni kenal kali? Kenal? Kau orang kata baru tak kenal gula leh? Kenal? Gula leh ni tak lelele Besar ke dia sopik tu Sekali kita penyek boleh mula tak ada dah ha, Itu banyak. Maknanya nampak besar Tapi nilai tak ada ha, Ini yang kita bimbangnya nilai di sisi Allah Azza wa Jalla ha? ha, saya ni Ali kata Siapa dia yang hak zahirnya kuat Tapi batinnya tak tak mantap Maka timbangan amalan dia ringan. Tapi kalau batin dia mantap yang zahirnya nampak tak kuat walaupun dia buat kerja sikit maksudnya tapi ikhlas saqula mizanuhu qiyamah timbangan amalan dia berat pada hari kiamat. Allahu akbar. Ini kata-kata para imam-imam yang besar Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Dia kata satu lagi kata Sayyidina Ali apa orang tanya dia tentang apakah itu ikhlas? Dia kata al-amalus salih. Bila kita buat amal yang baik, allazi la turidu an yahmadaka ali had. Mu tak orang ya puji, kita nak Allah yang puji. Ha nah, payah tu nak cari tu. Kan? Kata di Syekh Maqil bin Ubaidillah al-Jazari rahimahullahu taala Para ulama salah duduk berpesan sama-sama dia. Ulama-ulama salafus salih ni dia pesan sama dia. Dia kata man aslaha sariratahu aslaha ala niyatahu. Siapa so, dia perbaikkan hak jiwa dia. Hak dalam hati dia molek, tak ada dengki dengan orang, tak ada hasad, tak ada dendam, tak ada ria, tak ada takabur, Allah Taala akan perbaikkan gaya hidup zahir dia. Tapi ma bainu wa man bain wa bain Allah kalau baik hubungan di antara kita dengan Allah Azza wa Jalla Allah Taala akan perbaikkan hubungan kita dengan manusia wa man ihtamma bi amri akhirati siapa dia sibuk semua gerak kerja kita untuk akhirat saja Allah Taala akan jamin hak dunia dia ini masalah kita ni dunia pun tak, tak ada akhirat tak ada kita kata sangat merbahaya baiklah timbul soalan kenapa kita nak bincang tentang ikhlas ha, kita nak bincang tentang ikhlas ni kenapa kerana bila kita kata tentang ikhlas dalam ayat Quran yang kita baca, Bukan kita baca, wajib baca, sehinggakan maksud daripada Al Imam Syafi'i rahimahullah, dia kata setiap Muslim wajib belajar bahasa basara. mana? kita tanya orang yang lama-lama ni, wajib belajar bahasa Arab, Gak kata gak? Aii, pernah dia tu ni, tak kena nak mengajar, nak baca Al Qur'an, Al Qur'an Al Qur'an Al Qur'an tak ada masa dah Maksudnya yang bahasa Arab yang wajib kena belajar Inilah baca adalah solat Tak sah solat Kalau tak baca Al-Fatihah Fatihah Fatiha bahasa Arab ke bahasa Jepun Bahasa Arab wajib kena belajar Kenapa lagi yang kena belajar, yang wajib belajar Maknanya bacaan-bacaan yang wajib kita kena baca Dengan bahasa Arab Wajib kena belajar Untuk mu'allah sehari dua Sebelum dia belajar dibenarkan Tapi lepas pada itu tak boleh Dia kena Dia kena apa Dia kena baca ke Arab jadi bila dalam ibadat yang kita baca, dalam surah yang diwajib yang kita baca, surah Al-Fatihah, Iyaka na'bud, wa iyaka nasta'in. Dia kata sir ayat ini ayat pengakuan kita. Hanya kepada umu -umu engkau, aku sembah. Hanya kepadaMu ya Allah, aku minta pertolongan. Dalam solat, dalam fatihah. Tapi tak tahannya lepas ia akan nak buduh, ia akan nak buduh. Lepas pada semaya, hidup cari benda-benda lain. Nah, jadi kita hati-hati para jemaah sekalian. Jangan merusakkan ibadat kita, keikhlasan kita dengan syawaib yang boleh merusakkan ibadat. Jadi kita takut, maka ikhlas itu kerana Allah Taala saja yang berhak disembah, dipuja dan dipuji, jangan sekali-kali kita campur dengan perkara yang lain kerana di situlah tempat duduknya, barulah kita nampak yang menyebabkan kita akan dapat kemenangan dapat kebahagiaan di dunia ni iaitu melalui ikhlas kita kepada Allah azza wajalla dia kadang-kadang Kita duduk nampak Yang merusakkan ikhlas Yang merusakkan perjalanan kita ni Kita nampak apabila buat benda syiri Pergi sembah berhala Kau sembah top echo Kau sembah apa Tapi ada di sana Perbuatan Perasaan kita Yang mengganggu kemurnian Tauhid kita kepada Allah Azza wa Jalla Sebagaimana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayat oleh Imam Abu Hurairah radhiyallahu Anhu, Nabi kata ta'isa abdud dinar celakalah penyembah dinar wa abdud dirham penyembah dirham jangan pula mentah ada tokek dinar dirham kita pun kita baca hadis ni marah dia maksud dinar dirham ni harta benda lah tak kira lah berapa dia duit fulus ringgit dolar pun ha. jadi Nabi kata wa abdul khamisah hamba kepada pakaian-pakaian corok-corok baju okay, macam-macam lah ni kan in u'tiya radhi kalau dia boleh projek suka wa illam yu'ta sakhit tak dapat marah maka nabi kata ta'isa abdul dinar ila akhir hadis kata di para ulama hadis kenapa nabi kata abdu hamba kepada dinar dirham hamba kepada harta benda lis dia kata sebab bila kita hamba kepada satu benda mana kita akan hijau untuk dia Warna demo tak boleh pergi masjid Ay, Duk cari makan Kerja buat Malah ada orang tanya soalan Kerja dia sih jadi jaga Daripada pukul 4 sampai pukul 10 malam Tak boleh kau dia jamak Maghrib dengan Isya ha. Huh, nak jamak dia Kata asal nak jamak dengan apa Mungkin pukul 4 tak asal lagi Asal, asal jamuk dengan Maghrib kita kata kalaulah jaga ni duduk di sempadan Komeni duduk tunggu dengan senjata depan atau kita duduk di di Gaza, pala Yahudi nak masuk. Boleh lah. Tapi kalau jaga apa kita, bawa jaga kereta masuk, tengok nombor kereta aja. Dia dua orang. Sore semaya, sore jaga, tidak jadi masalah. Ha, jadi siapa mereka? Menoyaknya semangat. Jadi Nabi SAW menamakan orang yang gila kepada menutup dunia ni Abdun Memperhambakan kita kepada itu Sebab itulah kita kata kita jangan perhambakan kita Kepada keduniaan yang menyebabkan lara lara kita tak boleh nak ibadat kepada Allah Subhanahu taala nak pergi masjid pun tak boleh nak gitu pun tak boleh kita kata tidak itu nama dia mengabdikan diri kepada harta benda ni cakap baiklah bila kita kita tahu dah definisi ikhlas kita sudah jumpa kepentingan ikhlas kita sudah tahu sekarang kita nak tahu apakah samarat kesan ikhlas buah ikhlas bila kita ikhlas apa yang kita dapat tuan-tuan tanda tanda ada enam perkara lepas ni kita nak tanya balik ni mana kena insyaallah mana tak kena kena ulang kaji balik yang pertama lil ikhlasi ikhlas samarat bila kita tahu kesan daripada ikhlas yang ini kita akan usahakan insyaallah yang pertama sekali duhulul jannah wan najati minan nar Orang yang ikhlas Orang yang layak ke syurga Bebas daripada neraka Manakah dalil nah, Dalil dianya Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran Surah Al-Ma'idah ayat 72 It, Innahu man yushrik billah Faqad harramallahu alaihi jannata wa ma'wahuna Siapa dia syirik Maka Allah Ta'ala haramkan dia masuk syurga Dan dia akan dicampak dalam neraka jadi syirik di sini syirkun akbar, syirik yang besar. Syirik dengan Allah Azza wa Jalla maka itu orang yang kekal dalam neraka tak akan keluar-keluar. Satu lagi dia panggil syirkun khafi, syirik yang tersembunyi iaitu syirik dalam ibadat. Syirik dalam niat, ini pun bahaya. Maknanya kalau kita buat ibadat tidak ikhlas tak dapatlah kita nak duduk dalam syurga sebab di akhirat esok Allah Taala dalam hadis kursi itu hang kata man asyraka mai siapa dia buat syirik antara aku dengan makhluk Allah kata mugi minta pahala mu dengan orang itu apa maksud bila kita semaya kita nak tunjuk orang ini tu hak kata gi minta kan dia pahala minta apa dengan aku nak, waktu solat tadi nak tunjuk orang ini kita tunjuk bahaya mana yang pertanyaan yang pertama sekali kelayakan untuk ke syurga kunci syurga iaitu tauhid kepada Allah azza wajalla tidak syirik. Jadi bila kita ikhlaskan tauhid, maka itu kelayakan kita. Itu yang pertama. Dalam Al-Quran surah As-Safa Allah kata illa ibadallahi al-mukhlasin. Orang yang selamat daripada neraka, ayuh ya, hamba-hamba Allah Taala yang ikhlas. Allah jad Allah maj'anna minal mukhlisin Ya Allah jadikan kami ini orang yang ikhlas. Yang kedua, bila orang ni nak masuk dalam syurga kita akan masuk dengan rahmat Allah rahmat Allah Ta'ala akan datang melalui apa? melalui ibadat amalan yang kita buat sebab Nabi sebut dalam hadis tak ada orang yang boleh masuk syurga dengan sebab amalan semata-mata tapi kita masuk dengan rahmat Allah Ta'ala tapi kita nak dapat rahmat Allah mesti ada amalan macam mana dapat rahmat pakai duduk dia begitu tak jadi maka kena ada amalan maka di sini kata di para Allah Subhanahu Wa Taala akan menerima amalan orang yang ikhlas baru dapat dapat menerima dalam hadis tidak maaf dalam Al-Quran surah Al-Furqan ayat 23 Allah kata wa qadimna ila ma amilu min amal fa ja'alnahu haba'an mansura di akhirat esok dia mari amalan amalan orang ni bertambung tiba-tiba nyetiuk di angin terbaru eh jangan lari tak sebab dia buat banyak tapi tidak ikhlas. Ha ini yang kita takut Buat banyak ibadat tapi tak ikhlas. Ha jadi maka Allah Taala tidak kabul amalan kita tanpa ikhlas. Seorang tokoh ulama yang masyhur nama dia Al Syeikh Al-Fudail Ibn Iyad, rahimahullahu taala. Biasanya kalau kita mengaji kitab tersauh ni, tak jumpa nama Fudail ni payahlah sikit. Al-Fudail Ibn Iyad, Al-Hasan Al-Basri ni tokoh-tokoh ulama tasawuf salaf orang awal dia kata apa ketika dia baca ayat Quran liya ayyukum ahsanu amala surah Tuhud ayat 7 liya ayyukum ahsanu amala tujuan Allah Taala letak kita atas dunia ni Tuhan nak tengok siapa di kalangan kita yang baik amalan jadi orang tanya dia Syekh Fudil apa dia ke amalan yang baik nah, Dengar ni Tanda baik-baik mudah-mudahan kita termasuk di kalangan orang yang amalan yang baik Maka jawab Fudhi Ibn Uya Akhlasahu wa aswabahu Yang ikhlas yang betul Dia ada dua kriteria Satu ikhlas Satu lagi kena betul amalan Fa'innahu iza kana khalisan dia ikhlas tapi amalnya tak betul. Apa mana amalan yang betul? Ha tengok. Dia kata maka Tuhan tak terima. Lam yuqbal. Amalan betul tapi tak ikhlas. Lam yuqbal, tak terima. Maka di sini disimpulkan daripada kata-kata Sheikh Fudhi ini dua syarat qabulul amal. Yang pertama ikhlas kerana Allah itu hati kita. Hak dalam hati. Kalau tak tulis pun tak apa tapi biasa kita tulis kalau kita bagi hadiah orang dengan tulus ikhlas. Nah, tulis. Tapi tulus-tulus ikhlas pun masa nak bagi tu, kita juga tengok berapa kamera ada depan. Ha. Allah. Oh, tak imeh pun. Royak dah kena bagi 50 malam ni nak baiki masjid ni. Tak panggil wartawan. Rasa kejuk dia dah. Sakup kata orang. Nah. pergi disebut masjid tak apa. oh tu tarah 5000. ribu lain kata ayat. Jadi Fudi kata, yang pertama ikhlas, as-sawab yang betul itu apa dia? Iza kana ala sunnati apabila bertepatan dengan sunnah. Maknanya, dua syarat kabulul amal, yang pertama ikhlas, yang kedua tepat dengan sunnah. Berapa ramai orang yang buat amal kuat, oh zikir cabut pi, yuh nak Ni, ni dalam video sehari dua, duk, duk tunjuk pulak. Zikir di kubur tu ai. Setengah ni guru buat mari kubur, kubur berhias macam macam hiasan apa. Pakak cing batu ni saya. Ibadat apa lagu tu? Ha. Ini masalah kita. Tak tegur benda belik. Bila tegur, orang okay, jadi marah. Jadi waktu di atas dunia ni. Kita belajar di ikhlas tadi. nak Sayyidina kata kalau mencari hak manusia redha, hak Tuhan tak suka, tak ada juga kita. Ya, baik. Tanda dah. Dua syarat qabulil amal, yang pertama apa dia? Ikhlas, yang kedua as-sawab ala kana ala iza ala sunnah kalau dia bertepat dengan sunnah Nabi SAW alaihi wasallam. Wah banyak bukan tidak ikut sunnah tak jadi. Seorang tokoh yang sangat tegas dalam menyebarkan sunnah nama dia Al-Imam Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu sahabat Nabi. Ibnu Mas'ud kata kam min khairi lam yusibhu berapa ramai orang nak benda baik tak jumpa jalan. Sebab tidak ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam tak jumpa jalan. Ini ini dipanggil yang berbahaya. Baiklah. Yang ketiga yang ketiga dia kata azamu samaratil ikhlas di antara kesan ikhlas lagi sebab qabulul amal. Kita amal lagi tentu hendak terima qabul amal sebagaimana kata Fudail tadi dan kata daripada kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dia kata kunu liqabulil amal kamu kena letak agenda dalam kepala kamu ni Allah Taala terima amalan kamu lebih kuat daripada kamu beramal sebab dalam Quran surah Al-Maidah ayat 27 Allah kata apa innamaya taqabbalullahu minal muttaqin Allah Taala qabul terima amalan kita daripada orang yang bertakwa waktu orang cerita tentang cucu cicit Nabi nak pergi haji Syekh Ali al Zainal Abidin radhiyallahu anhu wa an jami'is sahabah wa an jami'i ahli al-bait siapa di miqat dia duduk termenung pucat muka. Orang kata, "Syekh, niatlah orang nak pergi ni, lebuk talbiah lah orang nak pergi tu ni. Unta nak berakak dah ni. Dia duduk temenung. Bila orang suruh dia ni, ha, reboh. Dia kata, kenapa Syekh? Dia kata, aku teringat kepada hadis Nabi SAW, bila orang ni bertalbiah, labbaik Allahumma labbaik, kalau kita pergi dengan niat yang ikhlas, harta yang kita bawa pula bersih, suci, tak ada harta riba, harta rasuah, Malaikat akan kata labbaik wa sa'daik kami terima kedatanganmu. Tapi kalau kita pergi dengan hati yang tidak ikhlas, asyik nak tunjuk orang yang benda-benda kita buat Atau belanja hok kita buat pula tidak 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 murni, mari daripada hasil mahsul yang tidak baik, maka bila dia kata labaikallahumma labaik, malaikat kata la la baika wala sadai, kami tak terima kedatanganmu. Menangis dia baca ayat Quran, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Allah Taala terima amalan daripada orang yang bertakwa. Allahu ja'alna minal muttaqin. Kita minta Allah Taala kabulkan amal kita. Yang keempat, min samaratil ikhlas. Orang yang betul-betul ikhlas, orang ini akan mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Nabi sebut sallallahu alaihi wasallam asyadun nas bi syafaati yaumil qiyamah. Orang yang betul-betul layak menerima syafaat aku pada hari kiamat Siapa? Man qala la ilaha illallah khalisam min qalbihi Orang yang mengucap la ilaha illallah ikhlas Suci daripada hati dia Daripada jiwa dia Orang ini layak menerima syafaat Oi kita ni kuat sayang ke Nabi ni Macam-macam agenda kita buat nah, Tak, pada selama Buat biasa kita bergendang lagi. Adakah itu tanda ikhlas? Kita kata khalisam min qalbihi. Orang yang betul-betul ikhlas daripada hati. Bukan daripada ala-ala yang dibawa masuk. Jangan. Hadis ini dalam Bukhari. Yang kelima. Orang yang betul-betul ikhlas amalan dia kepada Allah Azza wa Jalla. Naqa'ul qalbi al ahqad. Dia boleh bersihkan hati dia. Daripada sifat dendam. Hasad dengki kepada orang. Allahu akbar. Kalau oh, kita ada takut ni. Kita marah orang, berkelahi dengan orang, Punca baluh mari mana? Mari daripada hasad. Makhluk yang pertama punah atas dunia ni siapa? Syaitan. Iblis punca dia mari pada mana? Mari daripada hasad pada Nabi Nabi Adam alaihi Yahudi dalam kitab Taurat dia jelas sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi dia tidak terima sebab apa? Allah Taala gambar dalam Quran hasadan min indi anfusihim. Mari kita sendiri kita semak diri kita aku ni kenapa tak boleh terima orang bagi tahu. Orang ni baca qala Allah qala Rasul tak boleh terima sebab apa? Mungkin sebab hasad. Orang bagi nasihat, orang nasihat senyap-senyap dia kata kritik. Dia kata komen banyak sebab tak ni dalil dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata salasun la yughillu alaihi sadrul muslim tiga perbuatan ini uh, tidak ada dalam hati seorang muslim yang baik tidak ada ghil ghil maknanya perasaan tak baik yang pertama ikhlasul amalillah bila dia buat amal kerana Allah Ta'ala maka dia buat sungguh-sungguh kita buat bagi kerana orang buat kerana Allah tak tahu wa munasahatu ulil amri dia kena bagi nasihat kepada pemimpin pemerintah Dan, lagu kita nak nasihat kita pilih jalan hak molek-molek nasihat no. negara kita ni bahaya sikitnya sebab dia panggil negara demokrasi jadi ha, kita kena sihat dengan betul. Macam mana cara? Ha, kita perincikan. Tapi yang kita nak sininya ikhlasul amalillah. Yang ketiga jama'atil muslimin. Kita kena bersama dengan jama'atil muslimin, maknanya kumpulan orang Islam. Jangan pergi duduk sekali lagi, buat kopi jangan. Fa inna da'watahum tuhitum min wara'ihim. Jadi ini ni ada dikata tiga perkara ini jangan ada dalam hati orang mukmin yang tidak baik. Kalau tidak tercalar kita punya keadaan. Ya, baik hadis ini rawahu Ahmad. Yang ketiga, yang ketiga al-ikhlas iaitu menjadi sebab mudha'afatul ajri ah, yang keenam boleh nombor enam ikhlas menjadi sebab bergandanya pahala bergandanya pahala dan penghapus dosa kata al-imam Abdullah ibn Mubarak Tuan tu tulis nama-nama ulama salah ni kita kena tulis Nama kata-kata dia hikmat Ni kita duduk cari ulama yang hu pelik-pelik duduk, duduk ulang kalimah orang hu ni Tak, kalau kita ada hok hu awal Kenapa kita tak guna hok hu akhir Lepas tu lah bagi anak lah Metod cara kita milih kata-kata Kita tak sebut pun nama-nama orang -nama hu semasa Ni setengah duduk sebut Doktor, profesor tu Kadang-kadang tak dek, dia orang Melayu Tak kau jom pun mari juga Nah, orang kita kita kadang kita tegur juga budak-budak jual roti ni. Kalau buat roti jahai orang tak beli ke? Eh tak boleh dia kena roti jong juga. Pasal nak suruh punya orang putih. Ah, pakai jong tapi. Pasal Kita balik ke cerita kita. Amrullah bin Mubarak rahimahullahu taala. Dia kata Ruba amalin saghirin. Berapa banyak ada kalanya amalan itu kecil ya? Tapi membesarkan pahala dia niat. Besar pahala dia niat wa rubba amalin kathir ada boleh jadi amalannya banyak perbuatannya banyak tusaghiruhu niat tapi sebab niat tak betul pahala sikit ini bahaya tuan-tuan ingat ke tidak cerita orang bui minum anjing dia nak pergi telaga ambil air dalam dalam perigi dalam telaga sudah dia minum tengok anjing mari duduk jelas anjing jelas lidah sok moda. Kalau tak jelali dia bukan anjing dia panggil dah. Ha, itu mazhab dia jelali dah anjing. Tapi duk kaih kaih maknanya dia lah, dia dah sangat. Dia pun ambil buat tu kasut dia tu cebok air bagi minum. Syakarallahu lahu. Allah Taala ampunkan dosa dia dengan sebab tu. Kalau nak tengok air kecil sangat kerja air tu bagi minum kanjing. anjing. Allah Taala ampunkan dosa. Sebab apa? Sebab niat dia betul-betul kerana nak tolong makhluk Allah Taala yang sedang kelaparan. Ha, itu ha, Jadi Baru ni kita jumpa pencinta kucing Dia kata dia beli ya, ha, Tiap-tiap hari ikan eh, Tiga kilo kau berapa kilo Ikan lo ni kembur-kembur tambah pun mahal juga Ini jamu kucing Berapa? Dia kata Tak dia si aku kucing ni Kucing pun kenal dia Bunyi mutu seka dia tu Jujuk mari kucing Tak tahu mari mana tunggu Kita kata Tusagirhu Ada kalanya kita buat kerja besar tapi oleh kerana niat tak apa jadi, niat nak suruh orang puji, niat macam-macam. Sebut contoh ke payah selalu atas dunia ni. Jadi pahala sikit kerja banyak. Nah, le ni pada jemaah sekalian banyak benda sebenarnya. Pasal itulah mungkin dalam siri yang akan datang kita akan sambung cerita dia kelebihan niat dalam kehidupan manusia. Contoh dia. Ah, bau sedap malah ni tak ada nak nak nak, nak penutup dah tajuk yang terakhir dah ni dia panggil alamatul mukhlisin tanda-tanda orang ikhlas tapi hari ni tak sudah lagi mana kata-kata uh, Ibnu Al-Mubarak ni dia kata amalan sikit boleh besar pahala dengan sebab niat amalan banyak sikit pahala dengan sebab niat jadi kita kena betul niat kita jadi para jemaah sekalian jadi bila kita buat benda-benda kita banyak letak keikhlasan kepada Allah SWT jadi banyak kita boleh pahala Alhamdulillah pergi tolong orang atau pergi bantu orang yang boleh apa maka Allah SWT akan beri pahala yang begitu besar uh, dalam hadis yang sahih Nabi sebut ra'aitu rajulan yataqallabu fil jannah aku tengok seorang lelaki-lelaki duduk pergi mari pergi mari dalam syurga mana masuk syurga dah dia apa sebab sebab berapa sebabnya dia lalu tepi jalan dia tengok ada kayu tengah jalan meng, apa ni, menghalang lalu lintas. Mana kalau kuda lalu sepak, orang lalu pun sepak, tijak zaman itu. Zaman kita ni kereta lalu tak boleh. Dia ambil rati kayu tak tepi. Ya taqallabu bil jannati. Aku tengok orang ni duk jalan gi mari dalam syurga, pahala dia sebab sebab dia buat rati kayu duk tengah jalan. Kak kita berapa kali tu berhenti kereta buat batu tengah jalan. Ngepek ada. Ni hok gila mana ni tohok batu sini. Ha. Tak ada akad dak. Ha ini masa kita kena. Ini dia panggil kerja kecil pahala besar. Allahu akbar. Masalah kita hari ni kadang-kadang tak nampak. Setengah-setengah perumahan ni kau tak boleh sebut sini kan. Kita nak lalu jalan tu. Pagar dia luah lagi kalau dia berdua dua kaki lagi. Selesa kereta boleh sudi sisi. Orang nak pergi masjid pun mudah. Oi tak leh ni. Ni batu tanda saya di sini, batu tanda ni. Nyo, tok pagas itu gak lelok gini kita kena. Eh, batu berapa hari ya, dia nak tok. Cuba dia buat buat kita kata semeter buih, Nah, kesok batu tak kesok lah muka dia. Satu meter tu motosikal lalu, orang lalu, nak pergi masjid, nak pergi sekolah, nak pergi cari makan. Dia tok dia aku halih ni ya Rabbi kerana karena Allah SWT nak bagi jalan orang nak pergi masjid. Allah, banyaknya pahala. Dia duduk dalam kubur tu, air kaum tu jujuk masuk. Dah setiap kali orang berjujuk lagi ke masjid Lebih-lebih lagi pagah pagar dekat masjid tu Peluah lagi sikit Pasal apa peluah tu? senang orang nak pergi masjid Eh hey, banyak pahala Allahu Akbar Ada seorang rumah sahabat kita gini Eh hey, payuh Kita hantar tak biasa ni Lipat cermin nak masuk Masuk-masuk pergi kata gua nak kelep Dia kata dia minta nak beli Betul saya bui Minta saja betul bui Lepas tu nampak kosong rumah tu Mati Anak dia tak kelik-kelik pun Tapi jiraih terus Terseksa dengan jalan Sebab ujung pagar Kita kata subhanallah Kalau dia kesok satu meter lagi Dia duduk lain kubur tuan-tuan Banyaknya pahala Allah Ta'ala beri kepada dia Kita mikirlah Rubah Sikit ya kita tindakan Kita sikit Tapi kita punya pahalanya begitu banyak Allahu Akbar Baik Sebagai penutup Alamatil mukhlisin Tanda-tanda orang ikhlas Allahumma ja'alna minhum ya Rab Mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kepada kita dapat tanda ni kita boleh letak atas kepala kita insyaallah yang pertama tapi berat nampak mudah nak pikul berat yang pertama kitmanus salihat sembunyikan amal soleh amal hak soleh sembunyi wa hadis dalam hadis yang sahih dikeluar oleh imam muslim uh, sabda nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha yuhibbul abdat taqiy Al-Ghaniyah Al-Khafi Allah Ta'ala sayang kepada seorang hamba yang bertakwa Takwa ni mak maknanya tak ta buat pos, tak buat maksiat lah dia Ghani, kaya tapi tangan terbuka, pemurah Lama orang okay, minta yang nak bui derma Al-Khafi menyembunyikan kebaikan Hani Tuhan sayang Allahu Akbar Sebab itulah kalau kita baca dalam secara dalam dalam sejarah dalam kitab-kitab orang apa ni ulama salah dia kata kana salah yastahibbuna ulama salah suka benar kalau kita ada amalan tersembunyi di antara kita dengan Allah amalan tersembunyi di antara kita dengan Allah azza wajalla tak ada orang yang tengok di antara tokoh yang dekat dengan kita Imam Syafi'i tulis Imam Syafi'i rahimahullahu taala dia kata siapa dia nak Allah Ta'ala lapangkan dada dia Cerahkan hati dia Dia kena buat tiga kata Tanda ni Yang pertama Tarkul zunub Apa ni Yang pertama Tarkuhu malaya ni Tinggal ke benda yang Tak ada pedah Buat kosong Tak ada pedah Buat Ya Benda Benda tak ada pedah Tak boleh pahala Tinggal belakang Yang kedua Tarkul zunub Wajtina bil ma'asi Tinggalkan dosa-dosa Dan maksiat Tak boleh belakang yang ketiga wal bainahu wa bain rabbih khabiyatun min amalin kena ada di antara dia dengan Allah amalan yang tersembunyi orang yang tak tahu. Ha, orang tak tahu sehingga akan dikatakan oleh para ulama salaf kata Muhammad bin Wasi' rahimahullahu taala aku kenal orang-orang yang soleh tidur sebantal dengan bini bini tak tahu bata tu laki berjeruk basah-basah dengan air mata menangis dia sebelum tidur. Tak tahu. Maknanya tak bunyi apa dia dengan Allah Subhanahu taala. Sebab mungkin duduk lah tak tahu. Ha, la ni payah dah tak tahu. Mungkin pasal info himpo kat cerah. Ha, dia kata duk main kapal lagi tu WhatsApp pukul 3 pagi. Susah. Ha, dia kata ni. Iman je bagi kata tadi, kalau dia ada qabiyah tu kita kita ada rahsia di antara kita dengan Allah Azza Wajalla. biar ada rahsia. Ibadah orang tak tahu. Sedekah so, Senyap-senyap dalam tabung. Kok mudah kenal ni Pasal jenis akaun Beberapa akaun senyap Tapi kalau akaun online ni Orang tahu nama ada Dia panggil akaun di ATM tu Tak tahu siapa dia bubur Kota lagi tinggi dah Tapi akaun ni pun tak pedah Jangan ya, nak ngecek orang Masjid pun dia ni banyak Dia ni banyak bubur oh, Mudah Kita pasal telah diantara di antara Solat sunat yang baik Solat sunat di rumah Nabi kita semayang sunat terumah Cuma maghrib dengan isu Itu sekelip lah. Ada juga orang balik Dia tanya soalan Maghrib dia kata saya beramal dengan hadis Dia semayang maghrib Dia balik semayang sunat rumah Sudah semayang sunat Dia buka telefon Buka komputer Tengok kita kuliah Isu mari pulak masjid Kata rugi sokara Kata rugi apa? Rugi intizarus salah Siapa dia semayang maghrib dia tunggu semaya Isya Sepanjang kita duduk ni Satu jam ni Malaikat tulis Malaikat duduk doa kita Allahumma filahu Allah marhamhu Ya Allah ampunkan dosa dia Beri rahmat pada dia Dan pahala kita duduk ni Salatun salah Pahala duduk semaya Sejak semaya Lebih pada semaya terawih lagi Semaya terawih lah Biar kata ada sejak lagi Hari ni boleh sejak duduk Jadi kita panjang lah malam ni Mungkin nak pahala banyak ni itu yang pertama. Yang kedua. Tulis. Tanda alamat yang kedua, orang yang ikhlas al-inayatu biislahil bawatid, dia berusaha untuk nak memupon baik hak dalam. Kalau kita rasa kita tak ikhlas, kita cuba buat ikhlas. Setiap kali kita sedekah nak sorang tengok, kita tutup. Kalau kita ambil gambar juga pun tak sebar ke orang. Ambil gambar waktu nak suruh kenang-kenangan. Tapi tidak nak sebar-sebarkan. Ini baik. Kalau ni kita takut hari ni ya Allah Tuhan. Duk Mekah. Sudah tawah depan Kaabah. Ambil gambar prank. Mata merah boleh pergi sebut. Alhamdulillah baru sudah menangis depan Kaabah. Mengapa kijok? hijau. <laughs> Orang okay, buat semaya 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 apa dia Semaya tahajud. Hmm, tak ada subuh lagi masuk tak pergi sebut dah. Alhamdulillah tahajud malam ni. Ini semua menyalahi maqasidut tahajud. Tujuan tahajud ni Allah Taala nak suruh kita bangun pada waktu malam ni supaya orang, -orang tak tahu. Tiba-tiba kita duk jaja orang, orang pula, lepas tu jadi ke pula kita. Ha, jadi tidak orang, orang panggil bercanggah di antara amalan yang kita buat dengan kehendak yang dikehendaki oleh Allah Azza wa Jalla. Kita cobalah baiki hok dalam. Bisa. Hari ni balik ambil kertas tulis daripada pukul subuh tadi sampai ke malam nak tidur ni mana banyak kita zikir nasihat dengan kita duduk ngata kau orang mana banyak tengok-tengok sama-sama banyak oh, esok kau biar banyak hak zikir daripada hak doa jadi cuba lah, insya boleh lah insyaallah taala kita kadang-kadang gitulah yang ketiga tanda orang ni ikhlas dia takut al khasyyah wal khawf min radd amal dia takut amalan dia ditolak kita jangan yas yas yakin dalam hadis ummul mukminin aisyah dia mari dia baca ayat Quran wal ladzina yu'tu numa atau wa qulubuhum wajilah ha tulis surah al mukminun ayat 60 orang-orang yang buat haji tapi hati dia takut Sapa dia org ni? Aisyah pergi tanya Nabi Wasallam. Ahu alladhi yazni Adakah kaki zina? Adakah pencuri? Peminu arak? Nabi kata La ya, ya bintah Abi Bakrin La Orang ni dia ya, ya sum wa ya tasaddaq wa yusalli Dia salat, dia puasa, dia sedekah, dia semaya Wahwa ya khafu an la ya taqabbala minhu An yu Dia takut Allah Ta'ala tak terima jadi dalam ayat tanda ayat ni surah al-mukminin ayat 60 wallazina yu'tuna ataw wa wajilatun annahum ila rabbihim rajum orang ni orang yang betul-betul sudah buat amal kita bimba'ai ai tu terima kada tapi jangan over sangatlah macam jemaah haji tu dia sudah sudah balik-balik Arafah mari duk tunggu kita tangga pejabat di hotel dia kata tu haji nak tanya apa tu ha dia kata nak tanya haji kita ni tu hakobo kada tak penak dia ni nak jawab kau tu ya kita pun boleh-boleh go lah kata nanti dulu dia kata buat apa tu kata tak terima lagi fail daripada malaikat senara 200 orang jemaah kita ni hak terima hak tak terima lepas tu kita hak tak terima kena daftar mari semula dia pun sengih suka ni salah soalan ustaz ni ho kata siapa dia tahu gak ulama salah kata kalau aku tahu tu terima so ya solat aku confirm lebih baik daripada aku ke dunia dengan isi kandungan kita kita kena tapi kita kena yakin khusnul dhanna billah bahawa amalan yang kita buat ni amalan yang diterima oleh Allah azza wajalla kerana itulah pada jemaah sekalian kita bimbang pada dalam Quran tu hajar kepada kita dalam suratul insan ayat 9 innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'an wala syukura kami bagi kepada pada mu Allah bagi kita nak terima kasih ha, tapi kalau orang terima tak terima kasih tak biar kalau terima kasih pun tak apa ni masalah kita orang okay, tak terima kasih tak ajak dah minggu depan nanti ya, nyanyi baiklah tamaklah kita tanda-tanda orang yang mukhlisin kita berdoa bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Nabiina muhammadin wa ala ali wasabi ajmain allahumma ja'alna minal mukhlisin ya allah jadikan kami ini orang yang ikhlas hati kami bersihkan hati kami daripada sifat munafik daripada sifat riya daripada sifat takabur jadilah kami hamba-Mu yang ikhlas wa alaika mutawakkilin dan kami hanya bertawakal kepada Allah liridha ka talibin kana menuntut keridaan-Mu ya Allah dalam semua perkara yang kami lakukan birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh